sesuatu sedang berubah di negeri Johor ini. Oleh kerana simbahan fitnah kepada UMNO dan Barisan Nasional pada PRU ke-14 yang lalu telah menyebabkan kekejundangan berlaku pada Barisan Nasional di negeri Johor. Oleh kerana fitnah menguasai minda dan perasaan pengundi-pengundi di Johor, maka penyesalan telah mula dirasai oleh pengundi-pengundi negeri Johor, termasuk lebih daripada 700,000 pengundi-pengundi 14 tahun dan pengundi-pengundi baru. Saya amat yakin rasa penyesalan ini akan ditebus semula kerana mereka mahu melihat kestabilan politik di negeri Johor di bawah Barisan Nasional.